willing to do what it takes to get there. I think he's signed to One Warrior. Yeah, I was gonna say that he signed to One Warrior. I think he did an episode. Arnold DL, those guys, I would love to see. I think any fighter has a chance. Assalamualaikum, salam sejahtera. A very good evening. Welcome to the MASMMAA MMA talk show. You're with me, Rashid Saleh, as well as Dan Chi from South 4 Malaysia. Terima kasih kerana sudi bersama kami pada show yang paling istimewa pada malam ni. I'm going to be talking rojak. So I'm going to be speaking English and Bahasa because we've got some really cool guests that I've been meaning to have on the show for a long time, including The Rock. So The Rock Malaysia. If you guys don't know who The Rock Malaysia is, you'll soon find out. So let's go and welcome them in. First and foremost, sebelum tu, jika anda ada apa-apa soalan tentang gym ataupun any information that you like to know tentang PKPP ni or the RMCO, please send your email to info@masmmaa.org ataupun hantar DM kat kita punya IG ataupun hantar ke FB Messenger di MASMMAA di Facebook, laman Facebook kami. Alright, so let's go and introduce them. Dan here will be doing the first half as usual. So first and foremost, we've had him on before this. We talked to him during the MCO dan he is the head of the medical at MASMMAA. So apa kata kita jemput saudara Syarul ke MASMMAA Talkshow pada malam ni. Assalamualaikum Syarul. Waalaikumsalam. Apa khabar? Apa khabar? Selamat kembali. Oh, terima kasih. Sekarang pun ada TV kat belakang tu Ya, senang nak review. Senang nak review, okay. Yeah. Okay. Selain daripada Syarul, kita ada juga menyebut tetamu yang pernah ke show kita pada bulan-bulan lalu. Apa kata kita kenalkan dari Johor, Abang Bob. Hello, Assalamualaikum. Selamat datang. Nampak handsome ini, kata rambut kata flat sikit tapi nampak okey. Sempat buat letak bill cream ke? Tempat letak ni remo sikit dia kan. Okay, and our final guest tamu terakhir pada malam ini, we have seen him around on Facebook. Dia ke sini ke sana juga seperti apa yang PM kata, tapi selepas PKPP. For those of you who have bought your apa nama, your boxing gloves. Oh my god, not boxing gloves. I've gone Punching blank. bag. You bought one Punching bag. punching bag. Aduh, dah tua sangat dah. You bought your punching bag. You definitely have gotten it from him. Apa kata kita silakan Eddie Cutman. Apa khabar Eddie? Aduh, tengok muka dia. Sekali lagi. Aduh, dah keluar The Rock dah keluar dah. Aduh. Okay, perempuan semua jangan panas sangat. Relax. Okay. Okay, baiklah. Topik pada malam ni adalah bukan saja dari medical tapi cage medic dari segi pengalaman dalam sangka MMA, because ini satu topik yang kita harus timbulkan sebab ramai yang tak tahu selain daripada atlet-atlet yang pernah masuk sangka lah. So pada ni jangan marah Adi, tak apa. Kita boleh dengar apa. Buka The Rock keluar. Okay. Tapi pada babak pertama ni saya akan Daniel akan buat interview dulu dan saya akan tengok dari luar. So good luck. Bye bye. Okay guys. So from last week this one we want to recap with our audience. Last week we had two officials and they were judges and referee. So one of the reasons why we want to bring and talk about officials and people that bring up the sport of MMA is because, you know, it's not just the fighters, not just the organizers, but there are other players involved that bring this sport together. And so today we have three guests that will explain to us on the safety side of MMA. But let's first get to know each and every one of them. So let's start with Abang Eddie. Abang Eddie, how are you? Abang Eddie?
Okay, Alhamdulillah sihat. So, thank you for coming to my house. Hari tu you install punching bag semua cantik. Cantik kan? Alamak. So, Puati ya? weh, best tu. Kalau masa MCO ni kan, tak boleh, masa MCO dulu lah, tak boleh keluar kan. Weh, memang puas hati. Every Puati day. ya? Every day boleh balik kat rumah kan, siap pasang lah tu. Itulah, senang je. Skipping rope semua, so you can start training. Hmm. Tapi Abang Eddie, you sendiri ada training tak? Do you Alhamdulillah, ada training tapi kita simple lah, sendiri punya training lah. So just maintain kita punya weight, kita punya cardio, kita punya diet sikit-sikit, makan just simple je. Yang orang kata apa, sentiasa sehat lah. Okay, and I nak tanya as part of Sekejap. Sebelum tu, apakah rahsia Eddie muka licin dan handsome ni? Itu nama dia, Marjon Filter nama dia. Syarul guna filter tak? Dia ada Marjon Filter. Dia ada filter je terus memang licin. Okay. Back to the show. I nak tanya a bit about macam mana you termasuk dalam combat sport. Macam mana from the start of the beginning? You dulu start training kat mana and then how did you get into MMA? Okay, starting daripada since I small lah, I belajar silat dekat area kawasan rumah I dengan cikgu I. Yang daripada dalam umur 7 tahun, 8 tahun macam tu. Kecil lagi, daripada kecil, I based on silat. Memang silat gayung. So after that, increase I tukar, pergi belajar juga karate, ada juga belajar taekwondo, and then belajar Muay Thai, belajar boxing. Lepas tu sampailah sekarang is a mixed martial arts. Macam tu lah, ada semua sebab yang ni kita punya experience kan, belajar ni macam mana, apa function dia, apa kelebihan dia, apa kekurangan dia, macam tu. Tapi sebenarnya kebanyakannya untuk sendiri sebab kita nak cari experience tu yang paling mahal sekali nak dapat untuk kita lah. So bila dari situ kita dah dapat belajar benda tu semua, kita boleh share dekat anak buah kita yang mana yang masuk tournament, nak belajar untuk self defense, dari segi training, dari segi dari segi untuk bila diorang masuk tournament, kicking macam mana. Contoh bila kita dah mix semua, macam saya sendiri belajar macam-macam, so saya tahu mana yang paling better. Okay, untuk tumbuk you boleh guna boxing, untuk tendang you boleh guna Muay Thai. Tendang dia lagi sedap, lagi tendang guna Muay Thai juga. Ataupun nak lagi padu lagi, mungkin nak fleksibel lagi, mungkin guna taekwondo ataupun karate. Benda tu semua ada function dia. Setiap satu martial art tu semua ada kelebihan dia masing-masing. So bila benda tu yang bila kita campurkan semua tu, dia akan bukan nak katakan perfect tapi boleh lah untuk kita semua. Macam tu lah. So saya starting dari segi macam tu lah. Okay. You cakap silat I rasa Abang Bob pun buat silat dulu kan? Ya, betul. So I tahu dulu Abang Bob pernah datang on the show, but please kalau boleh Abang Bob cerita lagi sekali lah pasal macam mana you masuk dalam sport MMA. Tapi sebelum tu nak tanya rambut tu sebelum start tu rambut tu macam mana style? Komen. Rambut dia tak ada style lah. Dia dah bergulung-gulung dengan rambut dia. Dah macam-macam rambut lah. Okay. I start silat ni daripada maybe dalam 14 years old lah, something like that lah. Start silat lah kan. Lepas tu I ada pergi dekat belajar dekat Melaka apa semua, and then qualified sebagai jurulatih. Lepas tu ada pergi mengajar, and then start dengan combat medic sport ni. I start dengan yang introduce I sebenarnya Syarul yang introduce. Hari Belia 2013 kalau tak silap. Syarul lah. Ya betul. 2013.
First dia tunjuk dekat Han macam tu. Yang cakap dia, oh ni silat, oh ni boxing, ni ada Muay Thai. Dia cakap, macam mana dia tahu semua Bob? Dia cakap, ada basic lah, taklah pandai. Tapi ada basic. Dan dia cakap, why not you join us? Kita itu lah. Then sampai sekarang lah join kan. Oh, okay. Hari belia 2013. I rasa no, I belum masuk lagi that time. Yeah, I think I pernah lawan hari belia kat Putrajaya kan? Betul. Yes, saya. Yeah. I pernah ada lawan tu. I think but it was 2014 I rasa. Oh, okay. Tapi so kiranya you all macam you all ada belajar lah, mix here and there. So at the end pun you all masuk MMA. Syarul, Abang Syarul, you punya cerita pun sama macam tu. Saya je satu orang yang tak belajar self defense lah. Saya baca self defense dalam buku je. Tapi masa saya back in Taiwan, saya di Taiwan, so saya ada masuk Taiwan BJJ. Is under Dr. Warren Wang, head of One FC. So ceritanya that masa saya pergi Taiwan, saya just spoke to Dr. Warren lah, kata sir I will be in Taiwan. So then Dr. Warren kata what you will do Taiwan? Dia kata I will focus in my studies in hospital dengan firefighting lah. So why not you come to my club? Dia kata BJJ club in Taiwan BJJ. So that's kat situ lah. That is the first saya masuk dalam mat Syarul for the past 5 months. Memang dia roll betul-betul. Saya juga lah. Ni jari ni, boleh ni ke belakang boleh. Tapi saya feel on the mat, bukan feel in the ring tak ada. Tapi okay. Saya tak rasa full lah. So we still contact dengan BJJ lah in Taiwan. But how did you start dengan you punya medical career in MMA? So actually I start in One FC. Okay. In One FC. The first fight saya nampak masa tu is where I meet Peter Davis lah. Kat situ. The first patient yang masuk dalam bilik. What year was that? Back in the first kita was I think second year, then 2000 I think 2010 ke 2011. Stadium Merdeka. Yeah, Stadium Merdeka. Betul. Stadium Abang Eddie kerja the same show Yep, on that time lah. Tapi bukan on part of medic on that time. Cutman lah. Cutman. But just rapping untuk 1-2 fighter in one championship on that time lah. Okay. But then before that, for sure kalau you nak masuk untuk one championship, by that time you mesti dah start Cutman dah lama dah before that? Before that, I do Cutman for boxing only. For boxing. That's why. And then on that time, I was on paper, ada gambar masuk dalam paper. On that time tu yang the one introduce me to Mima is Jack Star lah. Sebab nampak I doing Cutman lah on that time. Terima kasih dekat dia yang introduce saya dekat Mima. So I doing Cutman so all the way sampai hari ni lah. Macam tu. So first is I doing in boxing lah. Boxing and Muay Thai. Okay. Okay, so we tengah cakap pasal the word ni Cutman tau Eddie. Boleh tak cerita what is a Cutman? Okay, selalu orang ingat Cutman, kalau orang bahasa Melayu dia Cutman, orang ingat potong orang. So Cutman kan? Potong orang. Orang Melayu. Cut tu patut potong orang. Cutman apa? Kau buat apa ni? Cutman ni bukan kerja potong orang ke kan? So saya kata bukan. Cutman ni is a part of medic kan. Dia macam one team dengan medic. Memang one team dengan medic. Tapi physically kita dalam cage yang biasa dalam tournament tu. So diorang ada cuts. Cuts tu that mean kalau fighter tu yang ada injured, yang ada senang terkoyak dekat sini, fracture kat hidung, mana yang kita boleh rawat dia untuk dia boleh continue untuk fight. Diorang ni dah injured yang diorang perlukan kita punya support untuk kita buat dia boleh fight lagi, continue fight. Diorang memang energi diorang ada. Diorang tak sakit pun, tak rasa sakit pun. So kita punya kerja kita ni, kita rawat dia supaya dia boleh berlawan semula.
In the ring. So maksudnya like what's it at the back of Syarul lah, at the TV tu. Yes. Lebih kurang macam tu. Sama lah. Yeah. Syarul, can you explain what's going on there at your TV? Okay, actually this is show that macam mana how this Cutman masuk to buat trade dulu, and then second is the patient ataupun fighter become further injury, then Cutman will request for medical assessment. So yang pentingnya Cutman is definition is that Cutman adalah orang yang second. They call as second atau cornerman ataupun they call as a Cutman. Anyone is the same thing. Tapi orang yang bersebelahan dengan fighter dalam cage is the Cutman. Medical will be at the back in case of further emergency, whether medical stoppage ataupun perlu tak patient fighter ni continue ke tak, that is where we come in. I see. Wow, okay. But okay, in terms of like, so there's a lot of like all this safety stuff, macam violence and things like that, you know. Do you think that ada banyak soalan tau pasal MMA ni dia terlalu violent, okay? But you guys dah masuk, you guys tengok fighter semua. Kepada pandangan you guys, you rasa is MMA actually like safer than we think, or is it really violent sport? Yes. Pop. So Sebab bukan dekat apa lah, kebanyakan fighting sport ni lah yang nampak lah actually macam Mima kan, kita jaga fighter. Kita tak nak, kalau boleh kita tak nak fighter injured. Sebab kita jaga fighter. Okay. Sebab kita cakap kita walaupun orang fight, orang ada cut sana sini, as long benda tu kecil, boleh fight, boleh teruskan, kita akan bagi teruskan. Kalau dah sampai injured teruk, mana kita akan stop lah. Syarul cakap medical stoppage lah. So you guys dalam Bob, you guys dalam medical team, you kena have a good connection with the referee lah kan? Ya, betul. Oh, okay. How does that? Normally biasanya referee akan refer kat kita. Oh, boleh cerita senario sikit? Macam last MASMMAA 4 ada satu fighter tu dia ada dislocate dekat punggung, siapa ni, tulang punggung. Dia referee call kita. Perempuan, Eddie ingat dia? Ya, ingat. Aku ada. Then masa tu judge dia siapa? Raja Azlan tak ingat siapa dia punya referee masa tu. Dia tanya, medic, can we continue boleh teruskan ataupun stop? Continue or not? Then saya cakap tak boleh. Tak boleh. Tak boleh continue. Memang tak boleh. Sebab dia berdiri pun dia tak boleh. Tak boleh. So where do you guys macam mana you guys draw the line kalau betul-betul where a fighter boleh continue or not? Yeah. Okay. Always bring the medic semua. Kadang-kadang the cut is big and then fighter pun macam I can fight. Tapi betul. where do you guys draw the line? It's very subjective. Okay. Subjective is common. Dia tak common. Kita ada beberapa standard. Kita pun nak fighter terus fight, kita pun because they have effort, dia dah buat training a lot, so kalau medical stoppage is a hard decision, tapi due to safety life, okay, so kita ada dua line. Nombor satu we see patient alert and conscious. We have 4 stage of alert. We have AVPU, alert, verbal, pain, unresponsive. Kalau fighter down, we will give them about 50 second untuk dia bangun balik. Fighter up, are you okay? Kalau tak boleh, then kita akan check. Check first, we will check them, where are you, how are you, okay, what is your name, okay, that is to check whether dia conscious or not conscious. Alright, sedar ke tak sedar, is he verbal, is he fit to communicate. Kalau he fit to communicate, that means he's still okay, that means his concussion tak besar. And then we will see dekat the pupil eye. Okay, if there is a head injury yang kuat, tumbukan yang padu, yang padat, anak bata dia mungkin akan besar atau anak kecil. Okay, so then kemudian pernafasan dia akan bit stridor, dia akan dia gargling.
and then unable to move, then kita stop medical stoppage. Yang paling fizikalnya adalah it come to the body extreme lah. That means kita akan nampak kepatahan yang secara ketara. Alright? Tangan, bahu, kaki is the most lah. Kaki paling teruk. Sebab apa? Dekat kita punya tibia tu lah, yang tipis, so satu tendangan boleh mengakibatkan kepatahan. Right. And then untuk luka yang besar, sekiranya luka melebihi daripada 1,000 jari bagi amateur, kita akan stop. Betul. Dan kita untuk face injury, kita dah draw line lah. If fighter punch dekat nose, bleeding banyak, is okay, tak apa. Ini this is called the epilepsy. Memang nose bleeding, dia akan selalu darah. Right? Tetapi kalau dia punch straight dekat kening, bawah mata, kita akan suruh buat medical stoppage because it's nearby to kita punya organ. Ini means ni berkaitan dengan kita retina mata, otak, then kita akan stop. Right? So that's kalau if it's near the eye, you guys will stop. Yeah. Stop. Especially here. They call the T shape lah. 1 and 2. Because this is our soft part here. Right? Betul. Okay. If you see that last time kalau ada raccoon eye where fighter kena pukul di mata tapi dia bengkak like a it's called raccoon eye. That means there's too many bleeding. Then we stop. Dia macam apa? What they call it? Hematoma. Yes, hematoma. Betul. So kita panggil dia raccoon eye lah. So basically we're not going to do any treatment in the cage. Okay, we will evacuate. The main important adalah fighter is conscious and alert. If fighter bumbling, dekat tempat lain ke, unfit, then kita akan stop the medical bed. Patient will send to the medical bay immediately. Okay. But see, here you say about the eye tu tau. So I pun that's why I want to ask Abang Eddie, because you as a cutman sometimes you masuk and then coach. Sometimes you get those coaches yang macam dia tahu everything and then dia macam no, just put Vaseline so my fighter can fight. What do you think about that? Dia macam mana okay, kita cool down kan dia lah. Memang coach dia ada yang separuh coach, ada yang tahu, ada yang dia tak tahu dan dia buat tahu. Ada juga macam tu. So tapi on part of kita punya kerja, kita kena selamatkan dia orang dulu. Kita sendiri yang akan make sure yang fighter dia orang boleh continue. Kita sendiri. So contoh macam ada satu fight between MASMMAA tu, dia fracture dekat hidung. Bleeding tu non-stop. So time tu yang saya ingat Ridwan Dahari yang lawan on MASMMAA tu. So benda tu dia kena straight punch, terus bleeding, dia fracture, memang bleeding kau-kau. Stop. I dah letak lah adrenaline, I letak lah apa, dah stop. Memang still bleeding, non stop, keluar je. So dia punya coach pun kata, I punya boys boleh fight, still can fight. Dia kata okay, relax, biar I buat dulu macam mana kan. So yang fighter dia pun tak rasa sakit lagi. Memang tak sakit pun sebab dia dah fracture. Tapi apa yang kita risau pasal dia dah block dia punya nose, hidung dia dah block dengan darah tu. So dia nak bernafas tu banyak guna mulut. Tapi dia still can fight. So after that memang terus hantar ke hospital. Itu on part of medic of Syarul lah. So dia pun sendiri nampak benda tu time tu hidung dah kembang. Hidung tu memang betul-betul dah fracture. Yang saya ingat itu yang part yang paling teruk sekali lah yang setakat ni. Kalau yang macam koyak ke apa ke, memang boleh lagi. Itu memang boleh fight. Tapi koyak tu kita tengok yang mana paling besar dan berapa dalam. Koyak dia contoh atas mata. Sebab tu yang kita macam Syarul cakap tadi lah. Maknanya kalau atas mata ataupun bawah mata pun semua ni, maknanya kalau besar dan dalam, kita memang terus stop. Dia terus stop terus. Kalau kecil-kecil, ujung-ujung kecil-kecil tu tak ada apa, tak ada masalah. Tadi you mentioned a little bit about you mentioned adrenaline. What do you guys as cutmen carry around the cage? Banyak sebenarnya. Sama on top of medical banyak juga. Okay, basically untuk safe MMA yang sekarang new latest guideline. So kita akan benarkan semua cutmen untuk bawa satu towel, Vaseline, bucket, ice pack akan masukkan dalam ice pack, and then cotton,
and then dia dibenarkan guna they call as Vaseline untuk dibawa sekali. Okay, so adrenaline kita dah stop buat sementara waktu because why is under the medical punya drug punya agreement and DDA, so adrenaline akan dibawa oleh medical doctor yang bertugas pada cage masa tu, right? Tetapi kita gantikan adrenaline tu kepada called as alginate dressing steroid, yang mana alginate ni dia bentuk yang macam adrenaline tapi dia sejenis organik yang mana ia berkurutan benang atau where kita akan letakkan dekat tempat yang katakan ada wounds tu ataupun hematopoietic bleeding to stop, and it can boleh membekukan pendarahan lebih kurang dalam 18 ke 25 saat. Because why? Cutman dia tak boleh banyak masa. Dia buat lebih kurang dalam 50 seconds, about 45 seconds saja. So have to move fast. So that's why Cutman tak boleh bawa banyak barang. So everything for Cutman, the equipment will be on the hands. Okay, that's why you can see Cutman will pakai you can see that they will bring armband yang besar, so where all this pakai peluru pakai all their cotton, okay, the cotton bar, their gauze is will be here because why they need fast, right? And they need to be fast. And then the glove untuk Cutman kita akan pakai yang warna biru sebab apa? Bila dia pegang fighter, they can see the blood and they can remove, they can change a new one. But now because it's entertainment, so they wear the black glove. Okay, tapi syarat siapa yang pakai black glove, once up, tukar. That's why Cutman, they have to wear about 5 to 6 gloves sekali. So they got no time to change or to fit. So pop, they buang, so ready. But what's the difference between blue glove and black glove? Blue glove actually is a strike glove. You can see if there is a blood, you can see on hand depan belakang. So for hygiene and safety, that kita tak nak darah yang terkepung ni, yang ada kat tangan ni akan pegang pada fighter yang the next. So kita pakai blue glove ataupun white glove. Okay, and then black glove normally for the tattoo, yang buat tattoo dia akan pakai black glove sebab dia more to artistic kan, so there is no blood contact. Tapi kita tak salah, glove tak salah jadi to protect our Cutman. Okay, tetapi if you pakai yang color hitam ke, color purple ke, color pink ke, habis pakai you kena buang, that means once you enter the cage, walaupun you tak pakai, you tak sentuh fighter, you have to come out, you need to remove your glove. Pakai, you remove the glove. That's a safety and hygiene for the fighter. Yeah, sebab you cannot have the same glove lah kan, nanti you bullet, you know, Betul. Oh my god. Bob, I nak tanya you, before you jumpa Syarul, did you have any medical background? Medical background adalah zaman sekolah dulu. St. John. Oh, St. John. St. John. Sebab sekolah dulu dipaksa masuk koko kan. Jadi I tak minat berangkat apa semua. Masuk St. John je lah, mudah. Dan dalam St. John juga belajar first aid lah. Yeah. Tapi dalam combat sport, anybody who enter to our combat medic team, they are compulsory to learn basic life support and combat first aid, and also they will have to learn how to extricate the patient ataupun fighter within 3 to 4 minutes. So that is basic requirement they must know. Okay, then selepas itu they have another steps. Then they know how to do wounds and bleeding, wounds and treatment. Okay, and then how to perform ECG dekat medical bed. That will be actually medical. Kita punya view ni ada banyak. First, we will start from the cage medic. Lepas tu they will come cage medical extrication. Then they got Dr. B1, Dr. B2. And then we have our last kali kita ada ambulance service to dispatch. Then while transporting, we have our team to be standby in the hospital and standby 3 ICU to be ready, and also our emergency department to be ready. So that is the full cycle to ensure that our fighter is being treated and organized smoothly. Okay, so macam ni, okay. Kira, let's say I'm someone new, okay. I'm someone new, I tengok sport macam I'm interested in all of this, and I see macam, you know, I get interested to treat fighters apa because you know, that's just my interest lah. Macam mana I as this new person nak get involved kalau dalam Malaysia?
Okay, so untuk dalam local kita kan, so actually kita tak ada, MASMMAA is still designing satu module for first responder in the gym. Okay, and basically kita tengah producekan modul yang baru. Tapi sementara produce tu keluar, semua gym owner ataupun staff ataupun like people like you who willing to know macam mana nak treat, you can learn basic first aid and also basic life support. Dua perkara ni that you must learn tu. So these are two things that in Malaysia kita implement, module basic first aid dan basic life support. So after that then can call Abang Syarul lah. Boleh call. Kau bawa Eddie dengan Bob pun boleh. Kita ada representative, we ada representative in Johor and we also ada representative daripada Eddie. So kalau pergi Johor dia belanja makan ke apa? So dia punya rasa Johor. All in. All in lah. Oh. Okay, saya kena masuk sekarang ke babak kedua ni. So Eddie nak tanya dulu, memang dah lama nak tanya soalan ni tau. Gambar ni gambar ni nak tanyalah sebab awak tahu, kena tahulah gambar ni dah lama kan, so nak tahu kenapa muka macam ni ya. Oh, pandailah abang. Abang pandailah abang. Time tu sebab badan tengah kecil kan. Kita bukan badan sadar, badan kecil kan. Lagi sedap, tengah fit kan. Handsome. Saja je time tu yang tangkap gambar ni saya lupa siapa yang tangkap gambar. YK. Saya yang tangkap gambar. Ini gambar saya. Serius tu. Maknanya kalau abang yang tangkap gambar memang saya buka macam tu. Memang saya buka macam tu. Tak ada muka yang serius, semua muka main-main dia. Okay. Anyway, saya tak ada soalan yang serius. Okay, Eddie, dari segi pengalaman, berapa kejohanan dah Eddie yang buat? Lepas tu dari Eddie ingat tak kejohanan pertama yang Eddie buat selaku Cutman, dan apakah what was the reason, apakah the reason yang you buat Cutman pada masa tu? Apakah yang you tukar dari fighter ataupun buat ni ke Cutman? Okay, yang first tournament is a boxing tournament time tu. So tengah corner je sebenarnya. Memang corner kita punya partner. Diorang tengah fight. So time tu memang each corner memang kena ada dia own punya cutman lah. So buat cutman sekali untuk corner semua. So dari situ sebenarnya starting dia. So dari situ lepas tu increase pergi kat Muay Thai. Muay Thai pun corner juga. Tapi kita buat cutman tu on kita punya gymate, kita punya fighter sendiri. So daripada situ, lepas tu time tu dah stop fight. Dah married, dah ada 2 anak, lepas tu dah stop fight. Lepas tu atas nasihat cikgu saya pun, ada seorang cikgu saya dekat Kuala Lumpur yang saya panggil dia Abah sampai ke hari ni. Dia sendiri nasihatkan saya, cukup lah. Anak dah ada, tu cukup. Pengalaman kau sampai situ dah cukup. Maknanya ni bagi dekat orang-orang lain pula. So buat benda lain yang orang kata on part of fardu kifayah. Mana yang tak mencederakan kau tapi kau still boleh, kau sayang lagi benda ni. Abah tahu kau sayang benda ni, kau buat benda ni. Maknanya boleh buat medik. Tak ada fight lah. Jadi orang kata tak ada fight lagi lah. Yang tak berkaitan dengan fight lah. Maknanya dia dari situ dah stop slow. Anak nombor 2 lah. Start nombor 2 anak dah stop. Macam tu. So sampai ke hari ni tu yang buat main MMA sampai ke hari ni. Okay. Okay. Tak apa. Ada banyak lagi soalan nak tanya ni. Tapi Syarul, dari segi kejohanan Mima yang pertama sampai bila-bila lah, sampai season ke berapa lah, 5 ke 6.
apakah bezanya di antara, sebab this is first time kita masuk sangkar, this first time yang audience dan penonton tengok sangkar dari segi mass lah. Bagaimana and sebab ramai yang kata ini buat ni ada pengalaman, but how did you counter that when you bila ada masalah dalam sangkar? What was your first experience bila you hadapi kecederaan dalam sangkar? Sebab yang ni memang lain daripada lain. Okay, just to share, okay, any mana-mana kejohanan membabitkan sukar tempur, walaupun kita lama ke baru, we have this feeling that is what will happen today, apa akan jadi hari ni, you know. Dan hari-hari saya akan rasa setiap kali bila any injury ataupun kita masuk, when we stand by for this combat sport, we have some this tachycardia laju. Kita okay, apa kan jadi? Is fighter going to be okay or not okay? For my assumption is that semua yang masuk ke dalam cage, baik amateur ataupun professional, I will take it everything in serious. Walaupun dia dah ada banyak pengalaman, walaupun dia injury will happen, banyak perkara, banyak benda baru. So we don't know. We expecting that dia mungkin akan patah tangan, tapi mungkin dia tak patah. Tapi bila dia turun daripada cage, then patient ada side injury, then we go for scan, so ada side impact. So daripada pengalaman nombor 1 sampai ke yang terkini ataupun sehingga ke sekarang ini, memang pattern of injury ni berbeza-beza, you know, berbeza, so unpredictable. Jadi untuk itu that all the combat medic yang kita think akan dibagikan briefing terlebih dulu sebelum event start, ataupun kita akan ada sebagai roll call to what will happen next. Any injury, any tournament pro ataupun amateur, we will take it very serious. Semua case akan jadi serious because why? Dia babitkan nyawa, and also dia babitkan limbs. Ada keluar bagus, ada keluar cacat. So kita tak nak, we want semua fighter masuk dalam keadaan yang selamat, and we to go out because we tell to the public this is a safe. It's a safe. This is combat sport. This not bukan orang lepaskan geram. MMA is a place for you train your skill, practice your skill, balance your skill. Okay, you enter you fight with your skill. Try your skill, try your experience. Skills, experience combine. Can work it or not? Tak boleh, next MMA what? Next skill apa nak buat? Third skill apa nak buat? For us, all the skill yang fighter buat, we take it serious. Kita tahu apa dia nak buat. So kalau dia nak tendang, apa akan jadi complication? Kalau dia nak pukul, apa jadi complication? Normally saya dengan Eddie bila dekat cage tu, he will brief me because saya untuk fighting skill saya tak ada. Medical skill, insyaAllah saya boleh buat. Dan Eddie akan betul, okay, dia ni kalau punch akan jadikan, dia akan potong. Dia akan ajar, okay, kalau dia buat ambar, kat mana dia akan buat, macam mana dia. So daripada situ, then I know, okay, what will happen next. Apa akan jadi? Kalau dia buat full ambar, if the referee tak buat stoppage masa dia buat ambar ataupun dia tak, patient may be choke, okay, mungkin unconscious. Ataupun, then I get, this is where kita prepare. So, going time, experience, okay, walaupun junior medical assigned to the cage, dia akan tahu, okay, because everyone will have the bar, because I can see that, kita see that the cage is round, ada cage yang bulat, ada cage yang octagon. So you can see that when the fighter goes to the other side, bila dia kena lock, so medical will go there. Kita nak tengok what is possibility dia akan kena. You know? Kita akan tengok lebih dekat lagi. Yang itu pengalaman yang akan jadi kita punya rujukan dari semasa ke semasa. Previous fight is our reference. So that's why Bob, Eddie and the medical team lah, we sit down, okay, we will sit, okay, last time dia buat macam ni, so kita prepare. Normally kita dah mark fighter ni lah. Right? Kita dah mark dah fighter ni. So we already get ready. Selalunya kita mark, okay, ni confirm dia berdarah ni, confirm berdarah ni. Selalu macam tu lah. Sebab apa? Sebab fighter muka dia soft sikit kan? Soft sikit satu. Agresif lah, aggression dia kuat. Agresif. So masa Eddie nak buat Vaseline kat muka dia dah, wow! So kita tahu dah. Ada. Yang tu sering lah.
Ada. Dia buat macam tu je. Kau ni kan tak masa-masa kena tampar dengan aku kan. Abang dia, okay bang. That's good lah. Dia controlkan tempo fighter. Okay, relax. Jangan keroncong. Relax. Dalam cage baru lawan. Dia kata, okay. Selalu situ lah. Tapi Sama lah. Saya kebanyakannya dengan fighter Syarul nak macam tu. lepaskan geram lah. Okay, Terpanjat. Tapi Bob, dari segi kejohanan yang you dah masuk, apakah kecederaan yang sering dihadapi dalam kejohanan MMA ni? Ya, especially Timor Leste. Timor Leste akan tanya selepas ni. Kat Malaysia dulu. okay. Banyak kebiasaannya kalau MMA lah, kalau dari segi amateur lah, kita panggil amateur lah. Amateur ni kecederaan dia biasanya dislocate, and then dari concussion, kadang-kadang ada kena concussion bila hit yang kuat kan, dari concussion ada gegaran kat situ, dan kat situ kita akan remark. Sebab certain amateur masuk ni, dia nak melepaskan geram, dia bukan nak fight untuk kemenangan. Dia nawai tu dia masuk, aku nak KO budak ni. Dia nawai tu dia macam tu. Jadi kalau KO dari segi macam ni, kalau dari striking, memang kita kena berjaga lah. Kalau dari segi dia ni BJJ, okay, kita boleh tengok lah dia buat macam mana. Tapi normalinya biasanya lebam tu biasa, fracture hidung tu normal. Tu yang agak serius lah. Tapi yang lebih serius yang first yang saya stop tu, dia dislocate di tulang pinggul peha lah tu. Tu first saya punya medic stop saya buat. Sian. Eddie Kalai cakap biasa tanpa fighter ni jahat. Keluar dah Eddie dah marah dah. Memang selalu macam tu pun. Zat mata. Okay. Ya bang. Ni nak tanya sebab dari you tahu sebab sejarah-sejarah fighter-fighter ni atau atlet-atlet kita terutama dekat MASMMAA, ada ramai ke yang jurulatih yang bukan kata keras kepala lah, bila dah ada kecederaan dari segi percentage, siapa yang sepatutnya buat keputusan selain daripada doktor dan Cutman lah, untuk dia teruskan? Kalau dia kata, kalau boleh percayakah bila jurulatih dia boleh carry on? Sebab walaupun keputusan terpulang kepada medik dan Cutman, apakah nak tanya, bukan nasihat lah, bila you borak dengan jurulatih, how well atau bolehkah percaya dengan jurulatih? Sebab dia orang bukan orang medik tapi ramai yang ada pengalaman. So betul, kita stuck in between tau. Okay. So dia macam ni, ada jurulatih yang dia betul-betul tahu dia punya fighter dia macam mana. Dia tahu anak buah dia macam mana. Memang dia ada yang jurulatih macam tu. Dia masak perangai lah. Okay, dia tahu badan dia macam mana, kalau dia injured apa jadi, dia tahu macam mana. So mungkin ada yang part fighter tu history dia pernah dislocate shoulder. Contoh, ada fighter yang ada history dislocate shoulder. So dia punya coach pun tahu tapi dia tak bagi tahu dekat on part of medical. Dia tak bagi tahu dekat medik, dia tak bagi tahu dekat Cutman. So bila fight, shoulder dia dislocate. So yang paling bestnya, dia boleh masukkan balik sendiri shoulder tu. Dan dia boleh nak fight. Ada. Syarul pun ada pengalaman. Ada kan depan kita time tu. So this happened at Johor recently at the last UB. I tengok depan mata the guy terkeluar, dia masuk balik cakap kat Nafi, okay boleh lawan mas. Okay, boleh lawan balik. So ada yang jenis macam tu. So dia injured, dia tahu diri dia injured, dia tahu badan dia macam mana. So kita on part of medic, kita fikir first kali is safety. Macam Syarul cakap sebelum ni, macam mana pun first kali is safety. So bila jadi macam tu depan mata sendiri, kau ni agak-agak lah, kau ni robot ke apa kau ni kan. Dah tercabut masuk balik, boleh nak fight lagi. Lepas tu dia punya coach pula, I know my boy, boleh fight lagi. Okay, continue fight. Bila continue fight,
dia still harapkan tangan dia yang lagi satu. Maknanya tangan dia yang shoulder tu contoh dia dah tak boleh guna dah. Walaupun dah masuk balik. So kat situ kita sendiri dah tahu dah yang dia tak boleh continue. Kalau itu, kalau on body, kalau on muka, koyak, benda tu koyak kita tengok dah panjang dan dalam. So kat situ kita tahu yang bahagian sini sangat-sangat bahaya, dekat dengan organ macam Syarul cakap juga. So kat sini kita pun dah ada, orang kata apa, ada kuasa. Kita sebenarnya ada sikit kuasa untuk stop fight. Maknanya medical stoppage kat situ. So kita akan inform referee kena stop fight. Yang ni kita tak boleh continue. Kalau continue, memang akan ada benda yang paling buruk terjadi. Contoh yang mungkin orang tak terfikir sangat, pasal koyak ni saya cakap Melayu je lah, senang, yang bagi orang yang tak faham. Kalau terkoyak ni, kalau dibuat ni mata dia terkeluar. Contoh, so orang baru faham, oh koyak ni boleh buat mata terkeluar, baru boleh fikir. Contoh dia macam tu lah, bukanlah kita nak mata tu keluar, tak. Tapi sebelum benda tu lagi teruk, macam tu. So macam saya dengan Syarul, dengan Bob, memang kita orang dah predict dah apa akan jadi. Oh dia ni confirm ni, ni confirm tidur ni. Selalu macam tu. So saya dengan Syarul, dengan Bob, kita orang akan tengok apa tau. Ni confirm tidur. Bob, kan betul aku cakap. Selalu macam tu. Jadi sebenarnya memang ada commentary lah. Ada commentary team ketiga kat situ kan. Ada. Bagi mic lah untuk orang. So, at least ada medical punya commentary kat tepi tau. Oh okay. Dia fikir macam ni, dia fikir. Actually good idea. Okay, kena fikir sekejap nanti. Okay, tapi I have a question. Sekejap, tadi Abang Eddie you cakap apa, kadang-kadang fighters apa, dia tak kasih tahu kan pasal dia punya medical history. Betul. Like example you cakap pasal dislocated shoulder macam tu, okay? Betul. This one nak tanya kat Syarul. What ada, sebab medical right now kita banyak discuss like in the cage, in the fight punya stuff, but what are the requirements kalau beforehand apakah requirement yang fighter need to checklist untuk dia orang okay nak fight? Itu yang nak tanya tadi. Tanya kedua-dua ni. Okay, nak panjangkan soalan ni. So soalan ni memang ditanyakan sebelum fighter ataupun atlet ke kejohanan antarabangsa seperti IMAF. Dia orang kena hantar dia punya medical certificate dan adalah yang list yang dia orang bagi 3 bulan sebelum fight. So kita pernah buat nak tanya pengalaman Eddie dengan Bob dengan Bang Syarul. Apakah tindakan yang harus dibuat seperti yang ditanya tadi sebelum fighter masuk ke kejohanan, sebelum hari pertama ataupun dia orang buat kita yang last tu, which is the check up sebelum ke sangka. Okay, sebelum pre-fight medical check up, right? So di syarat yang kita perlukan adalah fighter kena buat blood test, iaitu dia mesti negatif hepatitis B, hepatitis C, dan dia mesti negatif HIV. Ini common. Kedua, untuk amateur, dia akan buat basic body examination, yang mana dia akan pergi kepada klinik ataupun hospital untuk buat examination, menyatakan yang doktor akan certify dia fit to fight. So examination dia ada check, kita ada kita ada punya fighter book. Okay, just saya bagi view, nombor especially adalah momentum tangan, shoulder, and then jalan kaki, barisan lurus, barisan hadapan, barisan belakang, and then ada tak belakang kepala ada parut ataupun koyak, so kita akan tengok semua. And then kedua adalah dipanggil sebagai imaging report. Imaging report mengatakan kalau pergi kepada pro fight, kita macam One FC, kita memerlukan semua fighter membuat CT scan, right? Sebab apa? To avoid patient ataupun fighter ni kena concussion ataupun ada head injury. So kita tak nak bila dia dah ada injury from previous fight. As you know, kita punya fighter ni
memang dia fight je. Tapi medical tu dia belum sikit nampak dia punya keberkesanan dia. So we faham everyone to fight. Kita tak salah. Tapi cuma that when you fight, you come out from the stick, you can go continue in the second fight. Alright, so in the second fight tu prosedur adalah sama. Okay, dah dapat report, we will justify. Okay, betul patient will fight. Then they go to our pre-fight medical check-up. 2 hari sebelum event. So 2 hari sebelum event, the whole day tu hanya untuk check one by one. Semua fighter peserta kejohanan. That is for professional. Tapi kita tahu for amateur, kita ada banyak fighter. Kita tak tahu macam mana. Alright, macam mana nak fight? Macam mana kita nak check? Tapi apa kita buat? Kita akan, that's why coach have to be trusted. Coach kena tanggungjawab atas kesihatan dan juga keselamatan fighter dia sendiri. Betul. We understand, we never hold untuk di continue, tapi at least tell us, brief us. Kita tahu for amateur fight to do CT scan RM600 bukannya murah, mahal. And then nak pergi jumpa doktor untuk buat RM250 macam belum lagi, tak ada orang mampu. You know, we also thinking that macam mana kita nak we in the same, bukan setakat Malaysia je, I mean the whole world pun is try to put a discussion how we going to put this on checklist for fighting. Alright, tapi insyaAllah maybe we will one day we'll come up with the solution. But now for pro fight, international fight, must compulsory blood test must be checked, CT scan must be checked. If patient ada heart tak nampak smooth, they will go for ECG. Actually, kita memang ada sebab saya memang ada cadangan untuk buat membership dan masukkan medical, sejarah medical dalam membership tu. So yang ni kena tengah cadang lah sebab kita nak tengok sistem. Apa saya cadang Cik Syed? Masa saya jaga untuk Muay Thai have a book, small book. Okay? Betul. Muay Thai book is very small where MAs atau doktor akan check for dia akan check basic screening macam BP, vital sign, SpO2, pulse rate, and then they check for body sculpture. Then if you fight, you fit to fight, then they can counter sign. So then when we go to the second fight, they will bring the book, they will give to the medical akan tengok balik previous history. Maybe that kita kan betul lah. I dah memang tengok tu. Tapi sekarang sebab kita semua ni ada phone, so dia bawa phone. So betul. I tengah we're still in the middle of discussion untuk buat any option to we can take lah. So bagus lah. Tapi dana lah yang anything comes with funding. So tapi I memang nak cadangkan nak cakap with you. So at least information tentang medical semua dalam tu, apa yang dia keperluan untuk atlet, sejarah dia semua, doktor mana dia pergi, kita punya panel punya doktor pun letak semua dalam maklumat tu letak dalam ni, so dia tak payah, tak ada excuse langsung sebab kita tahu semua penonton, semua atlet, semua orang akan bawa phone sebab dia nak buat selfie semua, tapi jangan kata aku tak lupa bawa paper tapi phone tak bawa. Betul. Kita tahu siapa pun tak ada duit nak makan, tak ada girlfriend pun phone sentiasa ada kan. Jadi keperluan sekarang. Tapi online. Tapi ada juga fighter yang jenis nak menipu lah kan. Fighter menipu dia kat tak ada apa. Sebab tu kami kalau pada tim Sifu medical, kita ada buat free fight. Itu guna free fight. Maknanya kita check dulu sebelum orang nak fight. Jadi kita tahu lah dia ada injury apa ke tak. Jadi dari segi macam Syarul cakap, dari segi dia jalan, dari segi ukur bahu, body structure, kita tahu dah dia ada problem kat situ. Ada certain fighter yang tak ada abang ni memang dah dari lahir macam ni. Tu ya. Padahal kita tahu dah dia punya structure badan macam mana kan. Banyak fighter macam tu. Sebab tu yang kalau ingat dulu apa John dia kata everyone can fight. Betul lah, itu misteri. Memang dia dekat everyone can fight. Ada. Dah ramai-ramai datang. Betul lah, ada. Everyone can fight. Bila kita cek balik dia kata Jahanam, kena pukul langsung. Apa-apa. Sebab itulah gunanya kita ada fight kan. Pre-check medical.
So elok lah sebenarnya benda tu. Okay. Eddie, kalau dari badan antarabangsa ataupun IMAF, dia kalau kita tawarkan sijil untuk Cutman datang ke Malaysia, rasa ramai ke tak yang nak masuk buat sijil ni? Saya rasa mungkin ramai yang berminat dan nak masuk lah. Tapi yang kita nak yang betul-betul yang diorang betul-betul minat, yang betul-betul suka. Yang betul-betul into this kind of martial art. Dia suka bukan semata-mata nak kejarkan apa orang panggil nak kejarkan sijil. Separuh orang dia aku ada sijil ni. Tapi on practical dia lepas tak? Koyak. Yes. On practical dia lepas tak? Sekarang sijil dengan experience dia betul. Kau ada sijil. Experience macam mana? Lepas ke tak? Orang kata apa? Real life situation. Real life situation. Apa dia nak? Kalau kata fighter ni injury, apa dia buat? Kita dah tahu dah kerja kita. Apa kita nak buat? Kan? Dia pula akan gabut sikit lah. Macam tu lah. Tapi Ini kita kita orang tentang Cutman ke cikgu? dua-dua. Tapi kalau kata IMAF dah datang untuk buat course Cutman, bagi saya kita open semua orang boleh. Mana yang berminat boleh datang untuk ambil kursus ni lah. So diorang boleh lebih tahu belajar macam mana untuk wrapping hand dari segi fighter injury, safety apa semua tu. Apa yang nak kena buat, apa yang tak boleh kena buat, itu yang kita nak. Orang kata kongsi ilmu. Yes. Kongsi itu penting. Ilmu penting. Okay, kita hampir ke hujung show, tapi nak tanya Bob pengalaman di Timor Leste. Okay. Sebab Bob ketua medik dekat Timor, sebab saya tahu sebab kita yang bawa MASMMAA yang bawa kejohanan pertama di negara tu. So ada boleh kongsi tak sedikit pengalaman tentang atlet atau fighter kat sana, sebab mereka tak pernah mengalami situasi yang ni, dan diorang pun nak tanya juga bagaimana diorang bukan perangai tapi dia punya feedback dia orang. Okey. Masa mula-mula kita buat free fight kan, dia tanya tau, bang, abang cek untuk apa? Ni untuk apa? Kenapa pegang tangan? Kenapa suruh jalan? Sebab kita nak tengok structure. Betul. Benda ni kita buat. Kita nak tengok structure you macam mana. You pernah ada patah ke? Pernah tak ada bang? Saya okey, saya boleh fight je. Dia cakap dia boleh je semua. Then bila kita check semua, dia cakap okay, you pernah patah dekat sini. Bila kita tangkap satu benda, dia cakap mana abang tahu lah. Dia pula terperanjat. Dia macam pelik lah. Saya tak cakap pun saya ada patah kat sini, tapi kita dah dapat tahu. Sebab kita dah nampak lah kesan dia apa semua kan. Lepas tu kita ada free check medik sebelum fight. Free medical check. And then, free medical check. And then in case diorang ni dah teruk dah kena, bangun, you okay tak okay? Okay bang, saya boleh lawan. Padahal kita dah nampak mata kecil dia dah kembang dah. Dia nampak dah. Betul. Sebab orang ni satu saya respect orang Timor Leste ni. Dia daya ketahanan badan dia memang A. Orang Malaysia tak ada macam tu. Dia sanggup kena pukul, at least dia dapat pukul orang tu sekali. Tu dia puas hati dia tu. Tapi itulah dia semangat berjuang dia baik. Memang dia. Tapi kalau orang Timor Leste you boleh coach, dia akan jadi satu fighter yang baik. Orang tanya kenapa saya sering ke Timor selama 10 tahun, sebab dia orang ni seperti orang Sarawak. Okey, tapi yang tu pengalaman tak. So dari segi saya rasa lepas pengalaman tu selepas ni kejohanan yang seterusnya nampak senang kan? Betul. Lepas sebab diorang dah mula faham apa kita buat, kita berajar diorang. So, saya pun dekat sana dibantu oleh doktor daripada Timor Leste. Diorang pun tak tahu
cik kalau ni injury dia apa, cik injury dia apa, dia balik refer pada kita. Then kita kena terangkan satu persatu lah. Okay, kalau you macam ni, dia kena injury macam yang Syarul cakap lah. Kalau kita tak ada basics pun susah. Tak ada basic martial art pun susah. Kita tahu kalau amba apa akan jadi. Contohnya dia buat RNC apa akan jadi? Kalau kita tak stop cepat, apa akan jadi? Jadi dekat situlah kita banyak bertukar-tukar pendapat. And then yang saya rasa macam teruja sangat kat sana pasal apa? Equipment sana. Very traditional. That means apa yang kita bawa daripada Malaysia, diorang macam teruja tengok barang-barang tu. Sampai yang glove getah semua hilang kan? Dia tak hilang. Kita dah hadiahkan orang lah. Kita hadiahkan kepada orang sebab diorang cakap tak pernah nampak glove warna biru. Sama tak macam tu. Dia same lah, saya masa tu Syarul bekal kasih sekotak, dia sekotak-sekotak saya bagi orang. Souvenir. Okay, last comment Syarul daripada medic punya. Oh sorry, what do you want to ask? I actually do have a question for Syarul and Eddie. First we start. I nak tanya if you guys, Syarul, you pernah kerja untuk IMAF kan? Saya volunteer saja lah. Yeah. So I nak tanya you as medical, just your medical opinion lah. You tahu macam mana IMAF have their tournaments? Ya, teratur dan disiplin lah. So what I want to ask is like you rasa is it like 100% safe, or how IMAF is doing is actually very safe for each athlete for them to lawan one day after another? Okay. Because tadi cakap pasal the pro fight, pasal you want to check concussion, this one, that one, and MMA is no stranger to all these kind of injuries. So we talk about one day fighting after another. What do you think about that? Okay. I don't know about this medical procedure but I can share about masa dekat Bahrain. Okay. So IMAF has set up a field hospital dalam stadium for information, right? So I went to the field hospital and they have one ICU to be on standby. So, and for your information, dalam hospital tu there is a few pakar daripada head surgeon sampai ke orthopedic is standing by dalam IMAF field hospital. So selepas fight, you know that setiap cage yang dekat IMAF akan ada satu doktor, right? And the doctor's requirement to be on the cage, requirement is not a junior doctor. It's a doctor who is fit to do a consultant, physician, orthopedics, and also in trauma. Okay, if the doctor found after fight ada vital sign yang kurang cantik ataupun kurang need to be clear, they will send to the field hospital. So the field hospital will identify. Kalau fighter cannot fit, means they will call this technical committee. They will discuss this fighter tak boleh pursue for the next level. Okay, because they have their X-ray on board, and they also have two hospitals. There is a military hospital for information. Field hospital then is conducted by the Royal Medical Corps of Bahrain. So I went there, saya sempat bergambar dan cakap dengan dia, memang strict. For kita nak follow, that is called a lot of budget lah. You are bringing the whole hospital into that stadium where saya sendiri pun tak mampu tu, From local Malaysia, kita akan panggil field hospital where is our chief of command will be the prime minister saja. So they are bringing the whole hospital. So if you say safe, of course, IMAF medical committee have take extra precautions on the safety of all fighters. And saya tahu there is no tidak ada compromise, tidak ada ni. When you not fit means you not fit. I saw that the doctors memang Arabnya doktor memang garang, kita panggil dia
Hectic lah, terrible lah. You know, it's no. Kalau tidak, you akan tengok dia ada standby the army forces semua kata. So, tak boleh lawan. Okay? Tak means tak boleh. Right? For your safety. Because I saw the last Bangsa Barin, I saw that few fighters is supposed to fight for that, tak boleh. Disqualified due to they have the medical reason. And their medical reason is very up to date. Okay? Kalau tak, if there is a protest, country protest, they will take this fighter to the hospital to go for further investigations. That is I've saw in masa dekat Bahrain. So kalau you say that, memang Do you think in Malaysia we are ready for such a thing? You know, because if we have regionals in like kind of tournaments for selection for fighters kat Malaysia, and we were to do the same style, do you think we are ready for all that? Yes. Kalau saya yakin kita ready, because kalau kita tak ready, we not organize Sukan C, we not organize Sukan Paralympic, we never Sukan Commonwealth. So last time America masuk Sukan will handle by the KBS. Then KBS kata okay, this is huge, kita akan involvekan Kementerian Kesihatan Malaysia. I was there when during Sukom 1998, I was the task force. Okay, saya task force, I'm heading this main stadium. Yes, if you say that Malaysia ready, yes, Malaysia ready. If MASMMAA want to have a field, yes, MASMMAA will coordinate with the Ministry of Health, collaborate with the armed forces and other agencies. We must have government support. Kalau kita ready, yes, Malaysia is ready. Kalau we can prevent, kita boleh lawan COVID-19, definitely if we want to organize this field hospital, insyaAllah, we can do it. Dan Malaysia boleh. That's how. Baik. Pakai baju nama sendiri. Syarul, I'm off. Malaysia boleh. Tengok. Takut aku. Aku ada. Ini uniform Bahrain, uniform di Bahrain. Aku tahu. I pun tak ada nama sendiri kat pakai ni je. Mnik ni. I want to thank to my chief ni lah, Joffert Clifford, yang ketua Cutman for Imam lah. Actually his passion to make all the Cutman buat satu baju untuk so they recognize. Actually dia buat baju untuk dia sebut nama senang, but he cannot say my name very properly. Syarul jadi sarung pun ada semua tu. Aku pun terima lah sarung lah. Okay, anyway, terima kasih kepada semua tetamu-tetamu kami kerana sudi bersama kami pada MMA Talk Show ni dan juga kongsi pengalaman dan juga cerita-cerita yang pelik daripada timur ke apa ke. So thank you very much on behalf of MASMMAA. I hope we will be able to invite you soon, and on behalf of MASMMAA kita harap kita akan dapat menganjurkan kejohanan tahun depan lah. Walau whether it's yang domestik ataupun antarabangsa lah. So let's just hope. Tapi yang penting kita jaga keselamatan dan kesihatan sebelum tu lah untuk atlet kita orang. But thank you very much guys. We will kepada penonton dan orang audience ada, don't forget kalau ada sebarang soalan untuk kami tentang MMA Muay Thai semua, I tak boleh jawab. So please hantar email ke info@masmmaa.org ataupun DM kita orang kat IG ataupun hantar FB Messenger. Digital media ni. Okay. So thank you very much guys from us here at the MMA Talk Show. Thank you. Good night. Selamat malam. Selamat malam. Selamat malam. Bye-bye. Okay. Well, but we've already had some gathering. Very sad because like my whole flesh and coming out, the hell out of me, eating at my soul.